Hello dan assalamualaikum, bersama saya Safwan. Kembali kita semula dalam Saf React. Aku tak boleh tahan dah ni. Okay, kita di episode last untuk season 2 Ejen Ali tanpa buang masa. Jom, Zain dah turun padang. Let's go. Ada kau orang boleh halang dia? Dah, kita tak pernah tengok power dia kan? Power dia macam Iris tapi tak perlu Iris pun. Ya. Gila. Woo! Woi, kau tengok tu. Woo! Dia dah baca nampak? Dia baca future. Oh my god. Ya, dia betul kan? Setiap langkah dia. What the heck is this? Sekarang dia execute. Wah. Right. Yang ni lawan ni best ni. Ya, sebab sekarang Uno dah ada ni kan, override kan. So memang prediction lawan prediction lah ni. Orang tu dijangka, dijangka. Aku boleh baca semua serangan kau. Okay. Dah ready berjauh dah. Ada orang lain pula. Oh tu binatang tu kot. Robot tu lah. Robot yang labah-labah tu. Moon. Siapa? Kau oh. Semua ni. First time kita tengok. Mencengkelkan. Alright. First time kita tengok apa Singko. Tapi itu je lah dia boleh buat, ada pistol je. Tapi kuat jugalah pistol je. Aduh, kena juga semua. Haaah. Cantik lah comot. Ambil dia punya tablet. Dia tak ada tablet, dia tak function. Dah boleh pakai, let's go. Masanya telah tiba untuk kita pakai Atlas. Oh, dia bagi kat Iman. Pakai Rudy. Rudy kalau pakai memang OP. Dia dah lah memang OP. Tak perlu aku masih tenaga lagi. Bukan. Cuma aku dah faham corak perlawanan Iris kau. Sekarang aku dah sedia. Oh, dia dah download. Dah baca weh. Dia dah kira semua possibility. Serangan Uno. Itulah kelebihan Zain. Gila. Tadi tu semata-mata dia nak baca je weh. Oh. Alright, balik ke sini. Okay. Done. Alright, tinggal dia ni pula. Yelah sebab Atlas kan. So dia orang memang synchronize kan. Bergerak serentak. Tahan weh. Okay, pedang jatuh dah. Terbuka topeng dia. Tunggu apa lagi? Teruskan. Si tak camp je kan. Aku takkan ulang kesilapan yang sama. Oh. Mungkin waktu dia orang terburu-buru ataupun dihasut dengan ni kan. Teras lain kan. Kita tak tahu full story lagi. Ya ke ni? Aku tak percaya weh. Aku dah cakap. Aduh. Uno memang tu tak boleh diselamatkan dah weh. Zain terlalu percaya pula. Macam mana boleh datang? Pedang tu ada pedang lain ke? Okey, ada pedang lain. Yeah. Again. Tapi kali ni kawan-kawan dia akan rasa juga. Oh no. Iris override versus override mod. Yang lain pula. Nampak dia baca juga nampak. Oh my god, override mod versus override mod weh. Yeay!
Oh, okay, Alicia. Alicia, jangan. Kena join juga. Tapi connected kan, Atlas? Ah, maksudnya? Tak serang dia. Sebab dia Atlas eh. So, maksudnya dia detect siapa lawan, siapa yang kawan. Woo! Kau tengok Alicia. Come on, Ella. Join. Macam mana nak faham? Jangan fikir. Buat je. Tindak mengikut refleks. Yup. Semua maklumat yang kita perlukan dah diterima melalui Atlas. Woo! Tapi dia ni memang kuat lah. Oh, okey. Dah tak ada dah dia punya pedang. Eh, ada seorang lagi. Moon? Siapa tu? Oh, Rudy. Lupa. Rudy ada ni kan. Camouflage. Aku asyik lupa je. Nah, go. Let's go. Oh, dah complete dah. Satellite weapon? Hah? Siapa? Zain. Oh, dapat buff daripada... Oh, dia lah kan. Bawa kawan-kawan kamu. Dia suruh bawa kan. Oh, no, Zain. Cepat. Kan halang dia. Dari mengawal... Oh, this is bad. Tapi saya boleh tolong... Jalankan... protokol gegas. Oh. No. Sungguh mengharukan. Yelah eh, datang balik eh, reverse what? Apa? Reverse around kan. Eh. Ulang balik sama macam apa kejadian dulu. Mata Akademi meletup. Itulah objektif dia. Uno berjaya dapat objektif dia. Kita tak sure dia mati ke tak. Alright, Zain macam mana mati ke tak? Kita assume dia matilah. Matilah kot. In honor. This is sad weh. Baru je nak kenal Zain weh. Yelah, ibarat mentor dia lah kan. Dia kan yang pertama kan. Sedih lah. Dia menangis ke? Oh. First time kita tengok Alicia menangis eh. Kau ni. First time kita tengok Alicia menangis eh. Tak boleh lah. Aku. Is this too sad weh? Dan dia pun dengan apa? Uno kan. Dia pun dah tak percaya lah kan. Oh, this is sad weh. Tengok ni, aku menangis kot. Aku tak boleh lah kalau tengok Alicia menangis. Sebab dia tu strong girl kan. Apa benda yang kamu buat ni? Kosong markah. Ish, kau lah ni. Tak boleh harap. Ya. Yeah. Boleh kawal, let's go. Projek dia orang berjaya. Kita tak boleh putus asa sekarang. Kita kena teruskan perjuangan dia. Jadi, kau ikut tak? Kebolehan dia sudah banyak meningkat berbanding dulu. Saya rasa dia berpotensi menjadi antara ejen yang terhebat. Yap. Itu sudah tentu. Kan dah memang dalam darah dia. Apa? Hah? Darah dia? Agent? Wait a minute. Dia ada related dengan ketua teras ke? Dia ada related dengan guns ke? Ataupun bapak dia dulu pernah? Okay, aku tak nak bagi persoalan apa. Tak apa, kita tunggu je lah season 3 nanti aku react. What a good season. Okay, itu je aku nak cakap. What a good season. Alright, development daripada dia masuk academy and then academy tu semua toxic and then dia orang kerjasama macam mana. Macam mana Ali develop kerjasama tu. Dia cipta upgrade untuk diri dia sendiri, Atlas. Lepas tu, last, tak tahulah, aku tak tahulah. Rasanya season ni, boleh kata every episode memang lain lah daripada season 1. Memang dia betul-betul
story kali ni banyak betul diceritakan. Maksudnya plot tu memang sedap. So itu je lah yang aku nak cakap pasal scene tu. Korang dah tengok aku menangis tadi. Aku real memang sedih gila. Okay. Sebab yelah, aku sedih lah pasal Zain tu mati. Memang aku sedih. Tapi bila aku tengok strong girl, strong character macam Alicia, and dia sedih, dia menangis sebab tu kan. Sebab tu aku macam tak boleh lah, aku break lah kat situ. Tak boleh lah, it's too much. Nasib baik lah, nasib baik dia tak letak flashback tu waktu apa Alicia tengah tengok nama-nama kan, pahlawan semua. And then dia letak flashback. Kalau dia letak flashback kat situ, aku memang lagi teruk aku rasa. Okay. So season 2 memang hebat, bravo. Itu je lah untuk kita punya reaction Agent Ali season 2. Kalau korang nak aku react season 3 macam biasalah, korang dah tahu apa nak buat. Korang like, korang subscribe. Kita akan jumpa di season 3. Assalamualaikum dan bertindak segera. Bye-bye.